Breaking news, Malaysia disangsi oleh FIFA. Apa benda ni weh? Kali ini bukan rumours guys, abang pun gila terkejut weh. Menurut berita terkini, FIFA telah sangsi FAM atas kesalahan pemalsuan dokumen 7 orang pemain kebangsaan. Pemalsuan dokumen doh, ini kesalahan yang berat. Malam kita dapat satu berita yang sangat panas, sangat sensasi, sangat dahsyat. Dan kalau betul lah berita ni adalah realiti, ini memberi tamparan yang sangat-sangat hebat untuk orang Malaysia. Sangat menyedihkan. King News King, sebagai peminat Harimau Malaya, memang agak terkejut dengan berita terbaru ini. FIFA jatuhkan hukuman kepada FAM kerana pemalsuan dokumen pemain kebangsaan. Saya tak tahu betul ke tak apa yang saya baca ni. Pemain-pemain warisan Harimau Malaya digantung. Dilaporkan FIFA menggantung pemain-pemain ini sebab dokumen palsu. FAM kena bayar denda, diorang pun kena bayar denda. Setakat Assalamualaikum dan salam persaudaraan, salam sepak bola. Selamat bertemu kembali guys di channel Askalani Studio. Okey, berita tergempar ya. Yang saya pun tidak sangka-sangka guys, berita ini iaitu 7 pemain naturalisasi Malaysia disangsi FIFA. Dan Malaysia sendiri turut disangsi kerana menurunkan pemain ini dan diberi hukuman oleh FIFA. Ini rasmi sah melalui laman web FIFA sendiri. Sangat mengejutkan dan betul-betul saya tidak pernah memikirkan bahawa Malaysia telah memalsukan dokumen pemain-pemain ini. Yang pada mulanya memang sudah diiktiraf oleh FIFA untuk bermain, tetapi apabila ada aduan disiasat oleh FIFA ya, aduan daripada mungkin Vietnam ya, dan disiasat oleh FIFA dan benar ini berlaku, maka Malaysia dijatuhi hukuman dan disangsi oleh FIFA itu. Banyaklah sanksi dia kerana melanggar artikel 22 kalau tidak silap ya, iaitu tata tertib dalam pemalsuan dokumen ini. Apapun, kita semak video ini sama-sama guys. Skandal besar mengguncang sepak bola Asia Tenggara. FIFA resmi menjatuhkan sanksi berat kepada Federasi Sepak Bola Malaysia atau FAM dan 7 pemain naturalisasi mereka. Kasus ini bermula setelah laga Malaysia melawan Vietnam di kualifikasi Piala Asia bulan Juni lalu yang dimenangkan Malaysia dengan skor 4-0. Dari laporan resmi FIFA, FAM terbukti menggunakan dokumen yang dipalsukan agar 7 pemain asing bisa tampil memperkuat timnas. Pemain yang terlibat antara lain Gabriel Arocha, Facundo Garces, Rodrigo Holgado, Imanol Machuca, Joao Figueiredo, John Irazabal, dan Hector Hevel. Atas pelanggaran itu, FAM dijatuhi denda 350.000 franc Swiss atau sekitar 7,3 miliar rupiah. Sementara 7 pemain tersebut masing-masing didenda 2.000 franc Swiss atau 42 juta rupiah dan dilarang beraktivitas di dunia sepak bola selama 12 bulan penuh. Hukuman ini berlaku global di seluruh kompetisi yang berada di bawah naungan FIFA. Kini, FAM dan para pemain masih punya kesempatan mengajukan banding. Namun skandal ini jelas jadi peringatan keras bagi negara lain yang ingin melakukan program naturalisasi pemain. FIFA resmi menjatuhkan sanksi terhadap Football Association of Malaysia, FAM, dan 7 pemain atas dugaan penggunaan dokumen palsu untuk naturalisasi. FAM dijatuhi denda besar, sementara para pemain yang terbukti terlibat diskors selama 12 bulan dari segala aktivitas sepak bola. Langkah ini merupakan bentuk penegakan aturan integritas FIFA dalam memastikan bahwa proses naturalisasi dan eligibilitas pemain berlangsung jujur dan transparan. Sanksi ini juga memberikan sinyal tegas bahwa pelanggaran administrasi seperti pemalsuan dokumen tidak akan ditolerir dalam skala dunia. Sejarah hitam dalam bola sepak Malaysia guys. Sungguh memalukan. Sepak terbangsa FIFA mengenakan hukuman terhadap Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM dan 7 pemain kerana melanggar artikel 22 Kod Tata Tertib FIFA FTC berkaitan pemalsuan dokumen.
FAM didapati telah menyerahkan dokumen yang dipalsukan ketika membuat semakan kelayakan dengan FIFA bagi membolehkan 7 pemain terbabit diturunkan ketika aksi pusingan ketiga kelayakan Piala Asia 2027 menentang Vietnam pada 10 Jun lalu. Kenyataan yang dikeluarkan dalam laman web rasmi FIFA turut memaklumkan pihaknya telah menerima aduan berkenaan kelayakan 5 pemain selepas tamat perlawanan tersebut. Selepas membuat penilaian terhadap semua bukti, Jawatankuasa Tata Tertib FIFA mengenakan denda 350,000 franc Swiss bersamaan 1.8 juta ringgit. Dalam pada itu, 7 pemain yang terlibat iaitu Gabriel Philip Aroca, Facundo Thomas Garces, Rodrigo Julian Holgado, Emmanuel Javier Machuca, Joe Vito Brando Figueiredo, John Irazabal Iraugui dan Hector Alejandro Hevel Serrano didenda 2,000 franc Swiss iaitu RM10,400 setiap seorang. Pada masa sama, mereka turut digantung 12 bulan daripada menyertai sebarang aktiviti berkaitan bola sepak berkuat kuasa serta-merta. Isu kelayakan pemain terbabit untuk mewakili Malaysia dirujuk ke Tribunal Bola Sepak FIFA bagi pertimbangan lanjut. Pemakluman berkenaan keputusan itu sudah dimaklumkan kepada FAM dan pemain yang terlibat, yang mana tempoh 10 hari diberikan bagi meminta penjelasan bertulis atau mengemukakan rayuan kepada Jawatankuasa Rayuan FIFA. FIFA resmi hukum FAM dan 7 pemain terkait pemalsuan dokumen. Yap, sebanyak 7 pemain naturalisasi Timnas Malaysia resmi mendapatkan sanksi dari FIFA. Di mana 7 pemain tersebut adalah Joao Figueiredo, Hector Gabriel, Facundo Garces, Imanol, Rodrigo dan Jones Irazabal atas pelanggaran pasal 22 Kode Disiplin FIFA FDC tentang pemalsuan. Dan atas pelanggaran itu, FAM diwajibkan membayar denda sebesar 350,000 franc Swiss atau sekitar 7,3 miliar rupiah pada FIFA. Sementara 7 pemain ini juga dijatuhi sanksi, yaitu larangan beraktivitas dalam semua kegiatan sepak bola selama 12 bulan, terhitung sejak tanggal pemberitahuan keputusan. Yaps, artinya 7 pemain naturalisasi dari Timnas Malaysia ini akan dinonaktifkan selama 12 bulan ke depan dan tidak akan bisa membela Timnas Malaysia. Waduh, kok jadi begini ya guys, pemain naturalisasi dari Malaysia. Padahal kita baru aja senang kalau Timnas Indonesia tuh mempunyai saingan yang cukup sepadan di Asia Tenggara. Ternyata pemain naturalisasinya dokumennya palsu semua. Waduh, gimana ini? Kalau menurut kalian gimana guys? Wow, mengejutkan. Yang mana Malaysia dah kena denda dah dengan FIFA. Dikatakan kita ni memasukkan dokumen untuk sign 7 player warisan kita. Holgado, Figueiredo, Irazabal, Garces, Machuca, Palmero, Hevel. So 7 player ni FIFA kata kita palsukan dokumen semata-mata nak bagi dia pemain jadi player warisan kita. So kita tengok dulu apa import dia kalau benda ni betul-betul jadi. Yang pertama, confirm game lawan Vietnam hari tu walaupun kita menang, mata akan dapat dekat Vietnam. Vietnam akan dikatakan menang dalam game ni. Yang kedua adalah Malaysia kena denda. Tapi bagi aku dua-dua benda ni tak sebesar yang ketiga ni lah. Yang ketiga ni, 7 pemain warisan ni, mereka tak dibenarkan terlibat dalam segala aktiviti bola sepak 12 bulan. Kesian amat. Dia kalau kena denda kalah dengan Vietnam tu, aku okey lagi lah sebab tu just dekat satu pasukan. Tapi kena denda 12 bulan tak boleh main ni, aku rasa kesian jugalah. Aku harap benda ni tak betul lah. Sebab kita tengok Machuca nak start naik dengan Velasquez. Lepas tu Garces dah start jadi key player dekat Alaves. Figueiredo pun tengah solid dekat JRT dengan Hevel. Palmero pun dah start naik pelan-pelan. Holgado pun okey. Irazabal pun okey. Kan? Aku kesian dengan mereka sebenarnya kalau benda ni betul-betul jadi. Tapi hampa semua jangan cuak dulu, jangan cemas dulu, relax dulu. Sebab memang FIFA dah keluarkan official statement dan dah keluarkan denda dah pun untuk Malaysia. Tapi Malaysia masih lagi dibuka ruang untuk buat rayuan. Malaysia masih lagi dibuka ruang untuk buat rayuan. Dan kalau kita tengok apa yang statement balas daripada FAM kata, senang cerita panjang-panjang tu dia kata kami tak buat. Dia kata kalau kita nak sign player tu as warisan, kita mengikut saluran yang betul. Yang tu lah apa FAM cakap. Dan kalau kita salah, kita jangan takut lah. Kita fight lah sampai kita menang balik. Sebenarnya report ni mai lepas game Malaysia lawan Vietnam tau. So kita tak mau tuduh lah siapa-siapa kan. Tapi nampak macam Vietnam sangat tu yang report. Tapi harap-harap kalau kita ni tak buat salah, janganlah takut kan.
So kita jalan je lah, kita menang, kita lawan sampai kita menang. Tapi aku nak clarify sikit, ada orang samakan kes Malaysia ni dengan Timor Leste. Timor Leste pun pernah kena denda tau dengan FIFA. Tahun 2017 kena denda. Kes dia nampak lebih kurang sama, tapi tak sama. Sebab apa? Malaysia ni pemain warisan. Pemain warisan yang memang kalau pemain warisan tu maksudnya dia ni memang ada darah Malaysia. So kita kena denda disebabkan kita dikatakan tipu yang pemain tu ada darah Malaysia. Timor Leste pula, dia bukan pasal pemain warisan. Dia pemain naturalisasi. Naturalisasi ni maksudnya kalau hang main dekat satu liga tu dalam tempoh 5 tahun ke apa semua, barulah boleh dapat kerakyatan negara tu. So isu Timor Leste naturalisasi, Malaysia warisan. InsyaAllah aku akan cover full dekat YT aku, tapi esok aku kan. Ni nak relax dulu, kita nak perhati dulu situasi macam mana. Esok kita try sembang. Wow. Hari ini antara ada beberapa komen. Lepas ni ada lagi komen lain. Cuman saya bagi pendapat pandangan sendiri dulu ya. Terkait dengan dokumen palsu. Ini telah official. Telah dibuat oleh FIFA di laman web FIFA sendiri. Ini bermakna artinya Malaysia memang telah dihukum ataupun disangsi oleh FIFA dengan kesalahan-kesalahan mengikut artikel 22 pemalsuan dokumen tata tertib oleh FIFA ini. Jadi ini sudah sah FIFA yang mengeluarkan statement ini. Barulah kita bisa untuk memberi pandangan pendapat sendiri ya. Karena sudah sah. Kalau dulu saya belum lagi ingin mereaksi terkait dengan pemain ini. Memang ada komentar yang menyatakan pemain-pemain ini tidak transparan daripada segi pemain warisan ataupun pemain keturunan. Malaysia tidak transparan kayak Indonesia. Kalau Indonesia ini dia transparan daripada dia punya dokumentasi dan juga diwar-warkan di media sosial. Kalau Malaysia ini, saya pun hairan hari itu guys. Tiba-tiba lawan Vietnam, semua pemain warisan main. Yang tidak pernah diwar-warkan sebelum ini akan menjadi pemain warisan atau pemain keturunan Malaysia. Tiba-tiba lawan Vietnam main. Jadi saya pun hairan. Bukan saya saja, tetapi kemungkinan banyak lagi rakyat Malaysia sangat hairan tiba-tiba ada pemain warisan atau pemain keturunan ni bermain lawan Vietnam. Sehari saja sebelum lawan Vietnam itu diwar-warkan pemain keturunan ini. Jadi kita pun bingung. Kayak gimana Malaysia ada pemain keturunan secara tiba-tiba yang tidak pernah diwar-warkan di media sosial. Oke guys, kita lanjut. Breaking news guys, ada info baru nih. 1 tahun larangan bermain sepak bola. Waduh, Malaysia ada-ada aja nih ya. Breaking, FIFA memberikan sanksi kepada 7 pemain naturalisasi Malaysia dengan larangan terlibat dalam semua kegiatan yang berhubungan dengan sepak bola selama 12 bulan. 7 pemain naturalisasi Malaysia dikenakan sanksi FIFA karena pemalsuan dokumen. Ketujuh pemain tersebut masing-masing didenda sebesar 2.000 CHF kepada FIFA, yaitu setara dengan 42 juta rupiah. Semua keputusan yang diberikan FIFA ke FAM masih dapat diajukan banding ke Komite Banding FIFA. Dan FAM harus membayar denda sebesar 7,3 miliar rupiah. Lagian pakai dipalsu-palsuin sih dokumen. Ngebet banget pemain La Liga sih lagi Malaysia. Gila, FIFA menghukum berat Federasi Sepak Bola Malaysia atas kasus pemalsuan dokumen pemain naturalisasi. Hal tersebut sebenarnya sudah kita ulas lewat sesi live stream bulan Juni. Salah satu penonton bertanya kepada aku, Bang Tom, tanggapan soal geliat yang dilakukan Malaysia dalam merekrut pemain naturalisasi. Bang, bahas naturalisasi Malaysia, Bang, kayak ada kontroversi dari asal-usulnya, Bang. Masalah apa yang dilakukan oleh sepak bola Malaysia, kalau misalnya memang ada situasi yang bermasalah, ada celah, nah di FIFA itu pasti bakalan mereka pun menginvestigasinya. Tinggal nunggu bom waktu aja. Untuk konteks PSSI, ya kita memang secara rigid patuh sudah disampaikan oleh Pak ET. Pak ET nggak mau terburu-buru, yang penting segala hal administrasi harus dilengkapi sehingga tidak ada kemudian hari menjadi persoalan. Itu patut kita angkat topi terhadap pendekatan yang dilakukan oleh Pak ET. Meskipun kadang beberapa pihak mendesakkan, Pak, pemain timnas yang naturalisasi selanjutnya siapa? Di situ Pak ET menahan. Nah, dalam konteks Malaysia,
kalau kita lihat dari ya pengumuman FIFA kawan-kawan ya, ini kesannya kan saat itu barbar, cepat banget tanpa memperdulikan kasar seperti itu di kemudian waktu, dan bam, di kemudian waktunya seperti yang diumumkan FIFA ini ada something gila. Saya tak tahu betul ke tak apa yang saya baca ni. Pemain-pemain warisan Harimau Malaya digantung. Dilaporkan FIFA menggantung pemain-pemain ini sebab dokumen palsu. FAM kena bayar denda, diorang pun kena bayar denda. Setakat saya rakam video ni, tak ada lagi official statement daripada FAM. Geng, kalau benda ni betul kan geng, aku tak macam speechless lah. Apa pendapat korang? Betul atau tak betul, ataupun better tunggu FAM? Saya tak tahu status pasukan JDT macam mana. Breaking news geng. Sebagai peminat Harimau Malaya, memang agak terkejut dengan berita terbaru ini. FIFA jatuhkan hukuman kepada FAM kerana pemalsuan dokumen pemain kebangsaan. 7 pemain terbabit ialah Facundo Garces, Rodrigo Lago, Joao Figueiredo, Hector Hebel, Irazabal, Gabriel Palemo dan Emmanuel Machuca atau Emmanuel Makuka. Nama pun pelik. Dokumen yang dihantar oleh FAM kepada FIFA disahkan palsu. Setiap pemain kena denda lebih kurang dalam 10,500. FAM pula kena denda dalam sebanyak 1.8 juta ringgit Malaysia. FIFA bagi FAM masa dalam 10 hari untuk membuat rayuan. Aku harap FAM keluarkan kenyataan segera. Adakah hukuman ini akan kekal? Sama-sama kita tunggu. Malam semalam kita dapat satu berita yang sangat panas, sangat sensasi, sangat dahsyat. And kalau betul lah berita ni adalah realiti, ini memberi tamparan yang sangat-sangat hebat untuk orang Malaysia. Sangat menyedihkan guys. Yang mana FIFA telah pun mengeluarkan statement rasmi yang Malaysia akan dihukum disebabkan Malaysia memalsukan dokumen untuk ke-7 pemain warisan kita. Okey? Jadi sebenarnya waktu berita tu keluar malam semalam, aku tak tidur lagi pun. Sebab ada yang kata aku dah tidur. Aku lebih kepada nak betul-betul fahamkan statement FIFA ni sendiri, dan juga aku nak tunggu reply daripada FAM ataupun TMJ sendiri, which is kita dapatlah statement daripada FAM. Jadi video kali ni aku akan jelaskan secara terperinci apa benda yang sebenarnya berlaku. So kalau korang belum follow lagi akaun ni, nakkan info-info macam ni, korang tekan butang follow dekat sini. Dah tekan. Mantap. So, beberapa bulan lepas, FIFA sendiri yang dah accept ke-7 pemain ni sebagai pemain warisan Malaysia. Tapi malam semalam FIFA keluarkan statement, diorang tukar balik lah, yang mana diorang tolak dan diorang kata dokumen tu adalah palsu sebab diorang dapat komplain. Jadi, ramailah yang berteka-teki siapa yang komplain kan. Orang Malaysia, orang Indonesia ke, orang Vietnam ke, PSSI ke. Aku sangat confident yang komplain tu adalah Vietnam sendiri. Sebab apa? FIFA bagi tahu dalam statement dia, selepas Malaysia berlawan dengan Vietnam dekat third round qualifier, barulah diorang dapat komplain. Maknanya, yelah, Vietnam dah kalah, dah kena bantai 4-0. Jadi agak make sense lah untuk diorang yang komplain. Sebenarnya, kalau ada yang komplain, ada yang mengadu domba, tak ada masalah pun. Okay, bagi aku tak ada masalah. Sebab kalau kita di jalan yang benar, buat apa kita nak takut? Buat apa kita nak goyang? Kalau ke-7 pemain ni betul ada darah Malaysia, betul pemain warisan Malaysia, buat apa kita nak takut? Orang komplain pun kita nak takut. Kita tak perlu nak takut lah sebab kita ada bukti kukuh. Betul tak? Okay. So sekarang ni FIFA kenakan hukuman kepada Malaysia yang mana hukumannya adalah 350,000 CHF. Okey, CHF adalah currency untuk negara Switzerland sebab main HQ FIFA rupanya dekat Zurich, dekat Switzerland. Sebab itulah dia menggunakan mata wang CHF. And then pemain-pemain sendiri aku rasa dapat hukuman yang lagi dahsyat guys, sebab kena hukum 2,000 CHF. And then tidak boleh bermain selama 12 bulan. 1 tahun tak boleh bermain untuk kelab dan juga negara. Okey, ini satu impak yang sangat dahsyat lah. Okey, sebab player-player ni ada yang main dekat La Liga contohnya. Facundo Garces. Ada juga yang bermain untuk JDT. Maknanya JDT pun dapat tamparan yang hebat lah daripada berita ni. And satu lagi berita, kemenangan Malaysia terhadap Vietnam itu hari takkan dikira dan ia akan menjadi satu straight 3-0 lah daripada Vietnam. Okay?
satu lagi berita sedih. Tapi ada satu benda yang ramai orang tak perasan, statement bawah sekali daripada FIFA. Okey, sebab ramai yang rasa macam ini memang dah totally confirm lah. Sebenarnya FIFA memberi masa untuk Malaysia selama 10 hari untuk appeal this decision. Okey, untuk mengemukakan rayuan lah. Okey. Maknanya sekarang setakat ni memang kita tengah sedih, kita memang risau, kita tengah khawatir, tapi kita masih lagi ada sedikit harapan untuk menukar keputusan ini. Malaysia, TMJ semua ada 10 hari untuk memberikan jawapan, memberikan dokumen-dokumen yang membuktikan ketujuh pemain tadi memang ada darah Malaysia. Dan kalau korang perasan, beberapa hari lepas TMJ sendiri dah keluarkan statement ataupun dia dah bagi hint yang memang ada pihak yang cuba untuk sabotaj projek Harimau Melaya lah. Maknanya dari segi komplain tu tadilah. Tapi aku rasa tak ada masalah pun diorang nak komplain ke apa. Sebab kalau kita betul, kita betul. Cuma takutnya kita betul. Tapi FIFA tu sendiri adalah satu entiti yang korup. Dan dia kata benda tu salah. Okay? Sebab kita kena mengaku yang selama ni FIFA tu pun tak adalah betul sangat. Kan? FIFA tu sendiri korup. Aku just harap kebenaran akan ditegakkan lah. Okay? Yang paling pening sekarang ni of course adalah TMJ. Sebab bukan Harimau Malaya sahaja yang menampak impact, tapi JDT itu sendiri. Sebab JDT pun dah ada beberapa player warisan kan. So kalau player-player ni tak main 12 bulan, JDT sendiri akan kena impact yang besar. Serius meh, FAM diban FIFA di atas pemalsuan dokumen? Jom aku kongsikan. FAM telah mengesahkan info rasmi tentang berita didenda FIFA termasuk 7 pemain heritage Harimau Melaya adalah legit guys. Tetapi FAM diberi masa 10 hari untuk membuat rayuan membela diri di atas kesalahan tersebut dan FAM telah menyatakan segala proses naturalisasi mengikut SOP ditetapkan FIFA. So kita sebagai penyokong Harimau Melaya kekal support di belakang FAM dan berharap yang baik-baik saja. Breaking news, Malaysia disangsi oleh FIFA. Apa benda ni weh? Kali ini bukan rumours guys. Abang pun gila terkejut weh. Menurut berita terkini, FIFA telah sangsi FAM atas kesalahan pemalsuan dokumen 7 orang pemain kebangsaan. Pemalsuan dokumen doh, ini kesalahan yang berat. Pemain-pemain tersebut telah mewakili Malaysia lawan Vietnam hari itu. Ini termasuk Facundo Garces, Rodrigo Hogaldo, João Figueiredo, Hector Hevel, John Irizabel, Gabriel Palmero dan juga Emmanuel Machuca. Dilaporkan FAM perlu bayar denda RM350,000 kepada FIFA pada masa yang sama setiap pemain didenda RM2,000 dan juga kena sanksi dari main bola untuk 1 tahun weh. Gila lah bro, aku pun tak tahu nak cakap apa. Okey guys, ini sangat memalukan. Bagi saya sangat memalukan. Sebab keputusan dan juga hukuman ini telah diberikan oleh FIFA secara rasminya melalui laman web FIFA sendiri. Apapun selepas ini rayuan yang dikemukakan Malaysia, tetapi ini bagi saya sudah menconteng arang ke muka sendiri, iaitu Malaysia harus selepas ini berterus terang dan juga mewar-warkan secara transparan setiap pemain yang ingin dinaturalisasikan. Karena kalau tidak, semua ini akan menjadi bayang-bayang mereka sendiri dan orang akan berkata, ya, benarkah ini pemain warisan Malaysia? Benarkah ini pemain keturunan Malaysia? Tidak ada pun diwar-warkan di media sosial, tidak ada pun transparan dari mana datuk, nenek, ibu, ayah dan sebagainya yang dilahirkan di Malaysia ataupun yang punya darah keturunan Malaysia. Memang Malaysia diberikan 10 hari untuk aju banding ataupun untuk membuat rayuan kepada FIFA, tetapi kalau benar Malaysia itu betul, mereka tidak perlu khawatir, mereka tidak perlu takut, karena mereka ada peluang lagi dalam 10 hari ini untuk memberikan segala apapun dokumentasi yang dikatakan palsu itu. Tetapi kalau ini benar-benar salah, Malaysia memang melakukan pemalsuan, maka ini satu tamparan hebat dan ini satu keputusan yang sangat dahsyat lah bagi saya. Pemalsuan dokumen ini sangat dahsyat dan juga ini
memalukan bukan saja Malaysia ya, tetapi membawa nama ASEAN. Karena sekarang ini di ASEAN atau Asia Tenggara, Indonesia, Singapura, Thailand, Filipina juga ada membawa pemain-pemain naturalisasi. Mungkin negara-negara luar juga akan memandang serong terhadap negara-negara ASEAN ini. Tetapi saya puji bagi Indonesia. Karena Indonesia, dia secara transparan. Dia Bapak Erick Thohir lah, dia menggunakan pemain-pemain keturunan yang ada itu dengan dokumentasi itu ditelitikan secara terperinci, tanpa ada kelang kabut, tanpa ada yang terlalu cepat. Ini memakan masa yang lama. Itu yang saya hairan terhadap pemain-pemain keturunan atau warisan Malaysia ini. Terlalu cepat dan tidak diwar-warkan di media sosial. Lawan Vietnam terus main. Jadi saya pun kaget ya. Sebenarnya saya pun kaget dan saya pun sangat heran. Tiba-tiba ada pemain keturunan 7 orang itu bermain untuk Malaysia yang sebelum ini tidak pernah pun diwar-warkan di mana-mana media sosial ataupun diwar-warkan oleh FAM itu sendiri. Mungkinkah ini ada kaitan dengan perletakan jawatan Presiden FAM Datuk Johari Ayub baru-baru ini? Mungkin disebabkan permasalahan yang ada di dalam FAM itu sendiri yang mengakibatkan beliau mengundurkan diri. Jadi itu kita tidak tahu guys, apa permasalahannya, disebabkan apa beliau mengundurkan diri, meletakkan jawatan sebagai Presiden FAM. Dan sekarang ini tidak ada lagi Presiden FAM, itu dipangku oleh Timbalan Presiden. Jadi mudah-mudahan selama 10 hari yang diperuntukkan oleh FIFA ini untuk Malaysia membuat rayuan ataupun aju banding, memberikan segala komitmen dan juga dokumentasi yang betul, yang benar, yang bukan palsu, yang sebenar-benarnya. Sekiranya mereka tidak salah, mereka patut memberikan segala dokumentasi yang betul kepada FIFA. Kerana setiap aduan yang dilakukan, aduan itu daripada mana, itu tidak payah kita kira sama ada dia daripada Vietnam sendiri. Kerana mereka punya hak untuk membuat aduan disebabkan kecurigaan itu. Itu hak mereka. Jadi kita tidak boleh persalahkan kepada Vietnam juga. Kerana mereka punya hak untuk membuat aduan kepada FIFA atas kecurigaan yang dilakukan oleh Malaysia menurunkan pemain naturalisasi di saat akhir. Walaupun pada mulanya FIFA mengiktiraf pemain-pemain ini, tetapi apabila aduan itu diterima oleh FIFA, mereka menyiasat dan akhirnya didapati Malaysia melakukan pemalsuan, maka FIFA menghukum atau membuat sanksi kepada Malaysia. Maka itu harus diterima oleh Malaysia. Dan sekarang ini Malaysia pula cuba untuk mempertahankan diri dengan 10 hari yang diberikan oleh FIFA ini untuk melakukan segala proses dokumentasi yang betul diberikan kepada FIFA dan apa yang diperlukan oleh FIFA itu sendiri. Jadi sekarang ini hukuman telah jatuh, sanksi telah diputuskan dan Malaysia didenda 1.7 juta ringgit Malaysia ataupun Indonesianya 7,3 miliar. Itu sangat besar dan 7 pemain ini tidak dibenarkan beraksi selama setahun ataupun 12 bulan dan Malaysia akan kalah kepada Vietnam secara automatik 3-0. Dan kemungkinan yang paling teruk sekali bagi saya yang tadi 3 itu, Malaysia didenda, pemain tidak dibenarkan bermain selama setahun dan juga kekalahan Malaysia kepada Vietnam, itu saya rasa saya boleh terima. Tetapi yang saya tidak boleh terima adalah memalsukan dokumen. Ini sangat memalukan, sangat-sangat memalukan, yang sepatutnya tidak boleh terjadi, tidak boleh berlaku. Ini seolah-olah kita menipu diri kita sendiri guys. Walaupun ada lagi 10 hari rayuan ini ya, tetapi hukuman telah dijatuhkan secara rasminya oleh FIFA. Maka ini sangat memalukan bagi saya untuk Malaysia. Jadi ini harus dipertahankan sekiranya Malaysia itu betul. Mereka harus pertahankan. FAM harus pertahankan
Jadi saya ingat itu saja guys, saya punya pandangan pendapat sendiri. Mungkin saya banyak mau ulas sini guys, tetapi oleh kerana masa itu tidak boleh terlalu panjang, mungkin agak bosan mendengarnya. Nanti di video-video yang akan datang saya cuba ulas lagi lanjut terkait dengan ini. Jadi bagaimana menurut kalian terkait dengan perkara baru yang terkini sangat dahsyat, sangat memalukan untuk Malaysia ini? Kalian komentar di ruang kolom di bawah. Sampai kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Askalana Studio untuk kita channel yang bereaksi tentang apapun yang ada di Indonesia, channel YouTube dari Malaysia di Askalana Studio. Jika mau tahu tentang Indonesia, ayo like and subscribe channel kami Askalana Studio.